Hai, saya Jidin daripada Junkie Monkey Shop akan menunjukkan demo macam mana nak tukar lens kepada action camera SJ4000. Okay, peralatan yang diperlukan, kita memerlukan ini screwdriver yang paling kecil, kamera dan lens. Okay, mula-mula sekali kita kena buka cover depan sini. Cover depan sini kita just boleh buka macam ni saja. Tarik sini semua akan buka. Then akan ada beberapa skru. Sebelum tu kita kena buka dulu bateri. Okay, sebelum buat kerja, buka bateri sini. Okay, bateri kita letak tepi dulu. Okay, untuk cover sini kita nak buka daripada sini pun boleh, tapi agak susah sikit. So better kita buka skru lah. Okay, buka skru. Skru ni ada semua 6 skru yang perlu dibuka. So kena hati-hatilah buka supaya tak rosak nanti. Okey, dan kita letakkan di sini. Oops, lega. Okay, dan bila buka semua, so inilah rupa dalam kamera kita. Dan ini lens. Lens ni saya nak tukar kerana sudah tercalar. Okay, lens ni boleh anda semua order dengan Junkie Maki. Okay, kita jual dengan harga RM50. Okay, untuk buka lens ni, lens ni bawah ni dia ada gam. So kena ulas kuat sikit ataupun boleh pakai plier ke. So tekan sikit. Okay, then unscrew.